Habis? Balik dah. Be, apa yang pada saya ni rasa sakit-sakit je. Biasalah tu, awak buat kerja banyak sangat. Sakit orang tu. Tapi saya rasa pening lah. Lepas tu saya rasa macam sesak nafas. Alah awak ni kan. Awak makan penadu. Lepas tu tak lagi sial lah tu. Dia makan penadu. Mana air dah? Abang. Abang. Bapa sejak belakang ini saya rasa macam panas sejuk je badan. Tiap-tiap malam saya tak boleh nak nafas. Panas sejuk tahu nak remeh lah tu. Abang. Boleh tak saya nak minta tolong abang? Kena bawa saya ke klinik. Saya tak boleh tahir sangat dia ni. Awak ni. Saya kan busy lah ni. Nanti lah saya bawa awak ke kliniknya. Makan je lah penado tu. Tak ada. Abang. Betul boleh kau cuti hari ni sehari je saya minta tolong. Gapa awak yang ni? Cuti? Awak sendiri tahu kerja saya ni tak boleh cuti? Awak tahu tak saya kerja siang malam nak pergi kita makan? Awak suruh saya cuti? Awak ni apa? Manja sangat tau tak? Manja sangat. Sikit-sikit demen nak klinik, sikit-sikit demen nak klinik. Lepas tu nak suruh saya cuti. Oh mampu lagi ni kalau duduk agak betul lelaki, tak mau. Sikit demen klinik. Tak apalah. Kalau awak tak sebab saya klinik, saya sendiri je lah. Adam, bawa adik main layan apa nak tidur ni? Alah. Yana? Oh Yana. Oi. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.
Abe. Ambil tak ingat kau hari ni gapo? Hari ni hari gapo? Hari Ahad lah. Tahu hari Ahad. Hari ni hari jadi saya lah, Abe. Oh. Hari jadi awak ini. Okey. Okey. Hari jadi awak. Awak nak hadiah ke apa? Saya beli. Saya tak si hadiah. Saya tak si hadiah, saya tak si pahawak bawa pergi saya yang makin. Cuma so je permintaan saya. Apa dia? Saya nak bawa anak-anak kita tu gitu pik. Saya nak minta rehat hari ni sehari je. Boleh? Sebenarnya, saya nak... Boleh lah. Tak apalah. Saya bawa anak kita ni pergi jalan. Tengok hari saya balik lah. Awak rehat lah. Rehat cukup-cukup. Eh? Terima kasih, Abah. Sama-sama. Dam, adik, jom. Kita pergi rumah nenek. Hari ni mama nak rehat cukup-cukup. Jom. Kita pergi rumah nenek. Hari ni kita jangan ganggu mama. Mama nak rehat. Dah masuk. Jom. Cepat masuk. Ha, kita beli hadiah hari jadi mama. Jom, kita sambut hari jadi mama. Jom. Mama. Tengok ni, kita nak balik ke apa? Eh, masuk. Mama? Oh, mama tidur lagi ni. Yang, kita dah balik ni. Yang. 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 Yang bangun, Yang. Yang. Yang bangun, Yang. Yang. Abang buat balik hari ni. Yang. Yang bangun, Yang. Bangun, ya. Bangun, ya. Abang janji, ya. Abang akan bawa yang ke klinik. Bangun, ya. Ya, bangun. Ya, tak siapkan dia gitu, kau. Bangun, ya. Abang janji, ya. Nanti abang akan jaga anak kita, ya. Tolong bangun, ya. Kali ni abang janji. Kalau yang nak rehat kau, yang nak suruh abang bawa pergi jalan anak-anak kau, abang akan turut, ya. Abang akan turut. Asal kau yang bangun. Sayang, abang minta maaf. Bila sayang mengadu sakit badan, abang sangkakan sayang sakit urat. Tapi penyakit itu telah menular dan menyakiti sayang di segenap nadi. Bila sayang mengadu pening dan rasa nak pitam, abang sangkakan itu adalah penyakit biasa. Bila sayang ajak abang pergi klinik, abang kata abang sibuk. Walaupun sebenarnya ya, dek. Kerja di ofis abang tak pernah habis. Dan masa yang ada, abang tolong kawan-kawan. Bila sayang mengadu,
rasa sejuk badan. Abang kata, sayang nak demam. Rupanya, itu adalah tanda-tanda sayang dah nak pergi. Maafkan abang. Abang tak pernah nampak semua kesakitan yang sayang alami. Kuatnya sayang hadapi setiap kesakitan itu dengan kerenah abang dan anak-anak. Abang tak pernah hirau nak bawa sayang ke klinik. Kerana abang ingat semua tu sakit biasa. Abang nampak sayang sentiasa sihat dan tersenyum waktu abang balik. Ya. Abang nak balik dah ni. Assalamualaikum ya. Jom, jom balik, kita balik. Maafkan abang. Kerana tak pernah ambil serius kesihatan sayang. Namun, semuanya dah terlambat. Sayang dah pergi untuk selama-lamanya. Assalamualaikum. Anju nak share dengan korang barang yang sangat cute. Okay, Anju memang suka lip balm and lip gloss. Okay, this is by M's Perfect. Okay, Lippilicious. This is so cute. Lip balm yang sangat comel. Tengok. Okay, dia beeswax, petroleum jelly. Basically all natural ingredients untuk this one. I just love the packaging. It's so cute. And dia ada lip mate juga. Okay, texture dia sangat sedap. Okay, dia tak over berminyak. Nanti dia akan tukar colour. Ah, nampak tak? Colour dia dah tukar jadi kemerahan. So dia ikut warna bibir. So dia lip balm campur macam mini lipstick macam tu. Two in one. Okay guys, Anji nak tunjuk. Nampak tak? Dah merah. So kalau buat yang malas nak pakai lip mate, boleh pakai ni. Two in one. Okay, and dia ada lip gloss juga.